Assalamualaikum guys, ini admin nak bagi review pasal model Falcon ataupun kod untuk model WL Toys 323. Special model ni ialah satu-satu dilengkapi dengan hover iaitu boleh stay dan camera boleh bergerak. Masa boleh adjust daripada remote. Dan special juga bateri dia bertahan dalam 15 ke 18 minit dan prop dia adalah triple blade. Itu memang paling speed. Jom kita try ni. Tengok pada kamera dia. Kalau korang nak lebih jimat bateri, fly lebih lama, tarik je bateri ni bila keluar. Sangat mudah. Senang je korang nak main model ni. Memang susah untuk beginner dan nak main racing. Nampak tu. Kapital bateri pun sangat tinggi. Sangat tinggi. 2300. Okay, sekarang nak slot. Nampak gelap. Lampu seperti F1 ya. Mari kita fly dengan dia. Okay, kita tengok meter dia. Sekarang Amy nak start. Bunyi dia sangat smooth. Okay, sekarang Amy akan test speed. Creeping dia memang paling padu tadi. Paling laju. Tenang kau tengok. Wow. Paling sedap ada hover mode. Amy main one hand je. Belah lagi ni pegang monopod. Okay, sekarang waktu landing. One button ni. Amy nampak one hand je. Nak take off. Ini tiga button ni. Dan satu batu untuk landing.